3, 2, 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nikno Fariha Balkis binti Muhammad Al-Hafiz, pengacara MyBBS TV, TV PSS SMK Balai Besar Dungun Terengganu. PPKS Kalah Kami telah mewakili daerah Dungun dalam pertandingan Gallery Walk PPKI peringkat negeri Terengganu. Mari kita ikuti lawatan dan penilaian dari pegawai-pegawai JPNT. Apakah pendapat kawan-kawan tentang Gallery Walk Sekolah Kami? Nantikan episod seterusnya daripada kami. Sekian laporan daripada saya untuk MyBBS TV, lead to our global success.